Hai, assalamualaikum. Saya Karl Shafiq. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua penonton Astro Awani di musim perayaan ini. Dan kalau boleh, kalau anda semua memandu untuk pulang ke kampung halaman tu, tolong pandu dengan cermat. Ya, semoga kita sampai ke kampung halaman dengan selamat. Yalah, saudara mara semua dah tunggu kan. Jadi hari raya lah dengan gembira sekali. Jangan lupakan orang kata keluarga ataupun janganlah buat benda-benda yang tidak elok di musim perayaan ini. Ya. Assalamualaikum sekali lagi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin daripada saya, Karl Shafiq.